Kenaikan harga makanan dan minuman di premis makanan mendominasi aduan yang diterima Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna. Menterinya, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata, aduan pengguna tertinggi lain yang turut diterima termasuk penipuan urus niaga dalam talian serta iklan palsu dan mengelirukan. Menurut Datuk Seri Saifuddin, secara purata bagi setiap bulan sejumlah 4,000 aduan diterima melibatkan 8 saluran aduan termasuk saluran terbaru menerusi aplikasi WhatsApp. Terdapat juga aduan yang diterima mengenai dakwaan makanan yang dijual mahal di kantin sekolah. 50% daripada aduan kenaikan harga adalah kenaikan harga makanan dan minuman. Di mana? Di premis makanan, restoran, ya, food courts. Okey, itu mendominasi sejumlah besar aduan tentang kenaikan harga makanan. Okey. Jadi yang sampai dalam WhatsApp saya itu termasuklah yang disebut tadi 1-2 aduan kenaikan harga makanan di kantin kan. Mengulas mengenai dakwaan harga makanan yang dijual mahal di kantin sekolah, beliau berkata pihaknya akan berbincang dengan Kementerian Pendidikan. Datuk Seri Saifuddin menyatakannya selepas majlis menandatangani nota serah terima tugas Ketua Setiausaha KPDN HEP di Putrajaya. Pada majlis ini, Ketua Setiausaha KPDN HEP yang baharu, Datuk Muiz Abdul Aziz menerima nota serah tugas daripada Datuk Seri Jamil Saleh yang bersara wajib 7 Januari lalu selepas berkhidmat lebih 35 tahun dalam perkhidmatan awam.